Projek Pembentungan Langat menerusi program Kongsi Rezeki menyalurkan sumbangan bakul makanan kepada 1,000 keluarga secara berterusan selama 5 bulan mulai Ogos hingga Disember ini. Program bertujuan membantu kumpulan B40 yang terkesan dengan pandemik COVID-19 di sepanjang kawasan jajaran projek di Ceras dan Kajang. 100 bakul makanan berupa beras, tepung, gula dan lain-lain diedarkan di Balai Raya Kampung Sungai Raya Batu Sembilan, Balai Raya Kampung Simpang Balak, Masjid Nurul Ihsan, Taman Sri Ceras, Apartmen Kota Ceras dan Taman Kota Ceras. Saya amat berbesar hati hari ini Kampung Sungai Raya terpilih menerima food bank daripada Syarikat Pembentungan Langat ni. Jadi memang kami memang alu-alukan bantuan ini kerana ramai yang yang terkesan di kampung kami inilah. Saya bagi sebagai ketua kampung Sungai Balak mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Pembentungan kerana memberikan sumbangan bakul makanan untuk penduduk kampung. Sumbangan disampaikan Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Pembentungan Raja Baharudin Raja Mamat dan Wakil Pengurusan Projek MMC Pembentungan Langat MMC PLSB Azian Baharudin di Balai Raya Kampung Sungai Raya Batu Sembilan Ceras dan Balai Raya Kampung Simpang Balak.